اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inilah alhamdulillah. Jadi yang pertama sekali kita banyaklah bersyukur dan terima kasih kepada Allah, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala pilihkan kita semua pada malam ini. Nah, dan Allah Taala bagikan rezeki dan nikmat kepada kita semua pada malam ini. Jadi alhamdulillah ibu bapa dan kau semua, sekarang ni saya duduk di Nara deh. Di Telak Nat, Balik Hilir Nara. Nah, jadi malam ni ibu bapa dan kau semua, kita ada program yang sangat-sangat besar lah. Program malam ni iaitu program Maulid Sampan. Nah, ustaz. Nah, jadi malam ni kita buat nah panggil Maulid Sampan. Nah, patut amat nak tahu bagi kita semua tu suara tu cerak tak suara tu. Nah, suara tu cerak gedak. Patut minta bagi kita semua kat mana masuk. Masuk mari dah kita pakak tolong kolekot celako deh. Kita mari pakak kolekot celako. Jadi malam ni ada nah banyak program. Ada dengan apa ni? Ceramah. Ada dengan ceramah. Patut ada dengar baca mukluk, baca zangi. Nah, baca mukluk, baca zangi. Nah, jadi ada dengar mukluk, ada dengar baca zangi, ada dengar selawat kepada Nabi SAW. Jadi ramailah. Patut ama pun nak mari dan nak bawa kita semua mari pakak tengok berkat. Dan kita pakak mari pengantar dengar. Nah, ceramah hai ucapan dan baca zangi mukluk. Nah, insyaAllah di ni siapa yang duduk di Nara dari Bana ke, kita boleh mari. Nah, mari dengan baca zangi. Patut orang baca zangi pada malam ni nah, lapis saya radak kori radak petik saja. Nah, radak petik. Nah, fa'ajuhai juhai radak petik lah ke. Ada dengan Ustaz Lee, Ustaz Lee Cenok. Nah, Ustaz Lee Cenok pun dah siapa dah. Nah, Ustaz Lee, patut Ustaz Mak. Nah, jadi radak petik lah ke tu. Radak petik lah ke dah. InsyaAllah. Patut ada dengan patut nak kawin anak-anak yatim pun bakal mari laka yang ada nah bagi apa ni suka hatilah kepada anak yatim. Nah, insyaAllah ni bapa dah kat semua kita boleh tengok berkat. Nah, berkat. Nah, kita boleh tengok berkat kuasa ni. Jadi fak kita semua hak mana masuk mari dah dalam restu kita bakal tolong kolek kot share. Gini. Hak mula-mula sekali Amo nak tahu kata suara tu cerak ke tak suara tu. Suara cacing mai. Nah, suara tu cacing ke tak? Nah, lepas tu kita minta pakak kolai kot cel lah. Pakak kolai kot cel lah. Lepas tu suara tu cerak dah. Nah, suara tu cerak ke tak? InsyaAllah, kita semua ramah-ramah kita pakak pakak kolai kot cel lah dulu. Nah, di telak nak balik hilir. Orang panggil tu nak ke apa sini? Nak ke apa sini? Nak apa? Nak petik apa? Kedah baru. Nak kedah baru. Nak kedah baru. Balik hilir tu so lagi nama. Balik hilir wangi, nak balik hilir wangi apa tu? Nak kedah baru balik hilir. Nak kedah baru balik hilir. Tu rena tu dah. Nak kedah baru balik hilir. Nak kedah baru balik hilir. Tapi yang jual sini petik ke? Nak petik ke sini ni? Kalau nak bagi situ. Sini nak balik hilir lah bangi dah. Mutu-mutu ke? Nak balik hilir sini. Nak balik hilir ke dah baru? Sini. Nah, jadi alhamdulillah lah. Nah, jadi siapa-siapa duduk dengar aku kuasa Nara, aku kedai Nara ni, boleh kita mari dengar buat sama-sama dah. Insya-Allah. Jadi banyaklah. Gini kita mari tengok orang-orang. Nah, orang pakak mari banyaklah. Nah, ni.
We tengok orang pakat mari dah. Bahagian pentadbiran wilayah. Suara juga ada, alhamdulillah. Nah, walaupun kita semua tak boleh mari pun tak apalah, kita boleh tengok melalui wilayah itu. Lepas tu minta sekarang pakak tolong kok like kok share atik. Minta sekarang kok like kok share lagu atik. InsyaAllah. Nah, kawai ayah-ayah dia. Nah, kawai abah-abah dia, adik-adik dia pakak mari lagu. Nah, insyaAllah. Belum banyak. Alhamdulillah di malam ini mengadakan majlis Maulid Rasul untuk sama-sama kita memperingati. Nah, tu orang okay. Patu kawai anak-anak yatim aja ni. Halah-halah ke hok mai je bawa hari tu anak-anak yatim. Nah, sebab apa ni? Kawai nah. Pengitukku, Tok Sim pun mari nak bagi nah bagi kepada anak yatim. Insya-Allah ibu bapa dan semua nah. Yang akan diperdengarkan oleh Mana? Guru Haji Muhammad Haji Musa untuk memperingatkan bacaan ayat suci Al-Quran. Dengan hormatnya, saya menjemput dan mempersilakan. Beliau akan memperingatkan dalam surah Al-Hujurat bermula pada ayat yang ke-9. Dipersilakan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله إنما المؤمنون إخوة
فأصلحوا بين أخويكم. واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا كرهتموه واتقوا الله واتقوا الله إن
الله تواب رحيم. صدق الله العظيم. الفاتحة. Ha, InsyaAllah kalau kita semua mana duk tengok sekali ni, kita bakal kolai kot calah kot eh. InsyaAllah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, InsyaAllah Maria Bahdiyah mana duk tengok sekali ni, kita bakal kolai kot calah kot. Assalamualaikum. Yang di antara pembacaan ayat suci Al-Quran Karim yang baru saja telah pun di InsyaAllah Pak, kita semua hak mana nak tengok sekali ni, kita boleh mengucapkan setinggi penghargaan ribuan terima kasih. Saudara, di antara intisari ayat yang baru saja ada seorang qari, InsyaAllah Pak, kita semua hak mana nak tengok sekali ni, kita bakal boleh kot celaka dah. InsyaAllah kita bakal kolek kot celaka. Jadi malam ni ada nah wak majlis makhluk di Bali Ilih di Naga. Lepas tu nah apa ni orang kori-kori ni. Nah ustaz, ustaz mak kita hak baca saat ni pun ada batik. Ustaz Ali Cenok pun mari. InsyaAllah kita bakal kolek kot celaka. InsyaAllah kisah-kisah kita dengan adik-adik kita pun boleh bakal nah apa ni, boleh bakal tengok masuk lagi dengan InsyaAllah. InsyaAllah buat kita semua nah boleh bakat bakat tengok dah, kita bakat share bakat kot lain lah ke InsyaAllah. Ha, InsyaAllah nah ibu bapa dekat semua ni, kita mari tengok nak tengok berakak. Nah kita mari tengok berakak di telak Bali Ilir dah. Jadi Bali Ilir Naga nah. Bali Ilir Naga dekat dengan Patah. Nah dekat dengan Patah. Jadi alhamdulillah hari ni jawab majlis makhluk. Nah jadi saat ni baru buka majlis baca Al-Quran, kita mari tengok berakak dulu. Nah kita mari tengok berakak InsyaAllah. Nah lepas tu minta wifat kita semua ramai-ramai hok mana masuk magidah, kita bakal tolong kok like kok share. Nah kita bakal tolong kok like kok share dah, InsyaAllah. Di lahir tempat tu nah hujan dah. Kalau di Naga ni duk witik-witik ni. Nah di Naga ni duk witik-witik. Nah. Kau tengok tu. Nah InsyaAllah. Kalau kita semua bakal kok like kok share lah korang. Nah insyaallah tadi kita boleh dengar ucapan ceramah hai pada nah seorang nah seorang ustaz, seorang guru jugalah. Nah lepas tu ada dengar baca azangi makhluk. Nah insyaallah kita bakat dengar buat sama-sama insyaallah. Ha ni berakat dah suasana. Nah alhamdulillah di telak nak Bali Hilir lah, di Bali Hilir. Nah alhamdulillah walaupun kita tahu boleh makhluk tu habis dah ibu bapa dah kat semua. Nah hari ni malam ni masuk malam yang kedua Rabiul Akhir dah. Tapi ibu bapa dekat semua amat nak besar so. So pengen amat doa ayat itulah kata walaupun boleh mulut habis dah, tapi kasih kita kepada Nabi SAW tak habis. Kau rusak kita kasih ke Nabi tu mupai pom kat boleh mulut lah main lah. Ha, kita ada kasih dan saya dan ingat kepada Nabi kita SAW. Nah walaupun boleh mulut habis dah, kita kasih kepada Nabi. Nah kita kasih kepada Nabi. Eh? Allahumma salli ala Muhammad. Ha tu dia antara kita boleh tengok berakat ibu bapa nah. Mari kita mai kau ni. Mari tengok yo nah.
Nah, siapa yang duduk kat Nara ni kita boleh mari. Nah, siapa duduk kat Nara boleh mari insya-Allah. Jadi buat pada kat semua, amo rasalah kata makhluk pada tahun ni alhamdulillah. Nah, penyata bo COVID saat ni tu habis. Oh, kita tu pakat buat makhluk lah. Alhamdulillah, mudah-mudahan dengan kita selawat kepada Nabi SAW dalam majlis makhluk ni ramai-ramai ni kan, bala-bala yang Tuhan nak turun tu Tuhan akak. Ha, Tuhan akak dan Tuhan jauhkan daripada bala insya-Allah. Ha, dan itu dia hantar kepada bapak. Nah, alhamdulillah. Nah. Apa tani fon mai tok. Oh nah. Sungai padi fon tok. Nah, Allahumma sayyiban nafi'a mi ta'wi ujah hak tu mari tu ujah rahmat. Nah, nak kalau naga ni hujan saat ni turun dah ni hujan gerung kali gus patu senyap. Patu witik-witik. Kita minta wi Allah Taala waktu ujah rahmat. Nah, insya-Allah. Nah. Adik nama apa ni? Eh, mana muntah lagi? Nama Cirai hab. Syarif. Syarif. Oh, nama Syarif. Mari buat apa sini? Eh, mari buat apa? Eh. Rumah dekat mana rumah? Nah, duduk mana? Di sini dah. Ha ni nama Syarif dah. Ha, nama apa ni? Nama Syakib, Syakib. Ha ni. Mihang. Mihang. Ah, muntah. Ah, tapi muntah. Kan ni, kan ni. Ah, adik-adik kita pun mari. Nah, insya-Allah mari dengan zangi. Belah tak payah bang. Nah, mana nak baca zangi? Mana dak? Sallallahu mana nak sallallahu. Nah, dua baca. Gerah baca je. Sallallahu alaihi. Ya. Sallallahu ala Muhammad. Ah. Suka pak ya. Alhamdulillah deh. Atau dia hantar ke ibu bapak. Mutu-mutu malas sikit. Ah, dia tepi temuk eh. Talak nak balik hilir eh. Ah, di naga ke okay, tepi temuk. Patu kalau kita pergi betul ke okay, lekok kanan masuk dalam patah naga. Masuk dalam patah naga. Tak. Ah, dekatlah. Alhamdulillah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala pilihkan. Nah, saya boleh mari buat lesok di sini. Ha, nah. Patu boleh we tengok. Ha, nah. Apa ni bayakat dan dengar ucapan tadi ada babo ada ustaz mari duduk ceramah situ. Nah, kita dengar pula. Dan insya-Allah ibu bapa dekat semua deh. Kita bakat ni siapa-siapa hak masuk mari dah ni bakat tolong kok lekok chair. Ha, dan insya-Allah. Allahu Rabbi ibu bapa dekat semua. Nah, kita bakatlah selawat kepada Nabi SAW. Jadi supaya saya wayah ni. Nah, gini ibu bapa. Nabi kita dia pesan kepada kita gini, kalau fakir kita semua boleh sikit. Kalau fakir kita semua saya dan ingat kepada Nabi SAW, kita kena buat apa? Kita nak ikut Nabi. Eh, hujan ni hujan. Nah, nak duduk mana hujan ni? Hujan berat-berat dah. Nah. Kalau kita nak pergi duduk letting pun, ia dekat dengan Lampung, takut ia ganggu. Nah, jadi gini bapak dia kat semua, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Gini, kita kena buat kalau Nabi kita besar. Gapa-gapa Nabi kita besar, gapa-gapa Nabi kita lari, kita kena pakai usaha lakar eh. Ah, tak boleh duduk ni, kita kena pergi duduk letting. Dan insyaAllah kita kena duduk letting. Ya hujan turun. Nah, insyaAllah. Allahumma salli ala Muhammad. Nah, terima kasih sekali lagi. Tengok bayakat. Masuk dalam ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, jadi kawan, nah, ramalah mari pada malam ni insya-Allah. Kita semua mana duk tengok ni kita bakal kok live kok celah kok insya-Allah. Ramal lagi hok amo duk tengok ni. Nah, yang nah, abang nyata. Nah, ramalah kita semua mana masuk mari dah. Tapi tak nak call lagu chair. Nah, tak bolehlah kita nak pakai call lagu chair. Wisang-sang kita pun boleh pakai masuk. Mari tengok benar-benar. Mulai tadi ada ciamah. Tadi ada baca zangi ke apa semua. Nah, Masya Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Itulah di antara ibu bapa dekat semua. Jadi, hak saya duduk kece ni kan ada suara hak lain ganggu tak? Ganggu tak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, Insya Allah ibu bapa dekat semua. Allahumma salli ala Muhammad. Nah, itulah di antara dia. Ada suara ganggu dah eh. Takut saya kecek tu ada suara ganggu lah. Ustaz. Nah, saya berama mari pada Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jadi di Nara ni hujan turun dah. Nah, tengok hujan. Kembali ini kita semualah.
Ni ni ujian ni. We nampak kat ujian tu ni. Nabi ni. Nah, ujian. Balik nah. Ni bitanya ada pentas. Ah nah. Nah, ujian tunggu Allahumma saiban nafi'ah, Allahumma saiban nafi'ah, Allahumma saiban nafi'ah. Minta we ujian hati waktu mari ni ujian ar-rahmah dah. Ujian ar-rahmah. Amin, amin. Ha, jadi ujian tunggu kau banyaklah we. Nak ujian tu kau banyaklah. Allahu rabbi akari. Ya, tak apalah minta we ujian hati waktu kemarin ni ujian ar-rahmah. Lepas tu selagi kita minta we Allah Taala ampunkan dosa kita sebanyak auje hak tu hewak tu kemari pada malam ni. Amin. Ni ama minta kau kata semua ramai-ramai hak mana duk tengok lo ni kita minta kata amin lah kau. Siapa yang kata amin, siapa yang ucap kata amin, saya berdoa minta we Allah Taala ampunkan dosa kita sebanyak auje hak titik mari pada malam ni. Amin. Nah kita meru kita dah tahu katanya auje wapo. Nah uje wapo teh hak turun mari. Minta we Allah Taala ampunkan dosa kita sebanyak ni. Amin. Amin insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Sebab apa yang tak ditinggal. Dah apa yang Walaikumussalam. Nah amin amin insyaallah. Amin amin insyaallah. Kita minta we Allah Taala ampunkan dosa kita semua. Jadi kita bakal baca doa Allahumma sayyiban nafi'ah. Allahumma sayyiban nafi'ah. Allahumma sayyiban nafi'ah. Nah hujan lebat dah weh kat naga weh. Nah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi ibu bapa dak kau semua. Nah soro-soro dengar soro saya saja ke kau ada ganggu gapo? Kalau misalnya atau nah kalau misalnya atau soro saya tu cak cin dah. Nah kita apa nama ni? Kita pakak ya kami kata cak cin. Cak cin dah. Cak cin dah. Minta bi Allah Taala ampunkan dosa kita semua. Allahumma salli ala Muhammad. Kan udik. Ah nah insyaallah amin amin minta Allah ampunkan dosa kita semua. Amin. Amin amin ni makna gapo ibu bapa? Kita terus kepada bahagia penyampaian doa anak yatim. Nah, amin amin ni. Amin amin ni makna sebagai untuk penyampaian ni. Mana minta tu hati makan doa kita. Minta Allah tu hati mau doa kita. Lepas tu kepada ha, jadi sekarang ni kita nak bagi duit. Kita nak bagi duit kepada anak yatim. Ha, kita boleh mari pakak tengok dah. Ha, anak-anak yatim alhamdulillah. Nah. Alhamdulillah. Ni buat dekat semua. Ujian kelebak weh. Allahumma sayyiban nafi'ah. Kita nak bagi duit kepada anak yatim. 91 orang anak yatim. Umain. Kepada saja daripada apa tiap daerah lah mak mana lagi untuk nak penyampaian ni kepada anak yatim. Lepas pada ni kita dengar ceramah agama. Ha itu yang bagi dia bagi. Bagi. Jadi sekarang ni adik masuk pagi lalu. Masuk dulu masuk pagi. Nak pula satu lagi ada. Dah. Nah, apa dah? Sini. Kita tengok berakat demo. Wei. Ni. Entah apa ah, demo bagi duit ke anak yatim. Nah. Kenapa dak? Minta duit hai tamu rezeki, minta duit hai panjangkan umur orang-orang yang bantu anak yatim. Nah, ha tu. Bapak dengan semua. Nah, anak yatim nah alhamdulillah. Jadi kita semua yang tinggal lah anak yatim, nah kita kena bantu dan sokong sebab dia tu tak ada pak dah. Nah, Allahu Rabbi ya Karim. Patut banyak ke anak yatim ni orang susah. Anak yatim ni ke orang susah banyak ke. Nah, Allahu Rabbi. Nah, alhamdulillah. Kita bakal jadi saksi lah kau dah. Kita bakal doa lah kau insya-Allah. Ibu bapa dan kak semua, kita boleh tolong dan bantu anak yatim dengan doa. Nah, lagu mana ya Allah? Mintalah we engkau bantu dan tolong anak yatim ya Allah. Supaya engkau tolong Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Allah. Nah. Tentulah. Nah, adik-adik, nah adik-adik saja. Nah. Nah, adik-adik kita alhamdulillah. Nah, masya-Allah. Nah, minta we dihapankan umur-umur orang-orang yang bantu anak yatim semua. Amin. Nah, tak kiralah. Nah, orang-orang bantu anak yatim ni bapa dekat semua Allah Taala panjangkan umur dia. Nah, siapa-siapa bantu anak yatim Allah panjangkan umur dia insya-Allah.
Jadi bagi kita semua bakat kok lekok celaka dulu deh. Ha, kita kok lekok celaka dulu. Tadi ada ciamoh. Nah, tadi ada ciamoh, lepas tu ada ada baca zangi. Nah, orang baca zangi tu radak petit. Nah, radak petit insya-Allah. Nah, adik-adik. Nah, kita tu ada panggil penyapa Yerwi kepada anak yatim dan bersatu aja. Nah, insya-Allah. Laisut secara langsung melalui email channel Aditeng. Page mahu kita laisut malam ini. Nah, insya-Allah kita bakal usaha lakon. Nah, kita bakal tolong kok lekot celaka insya-Allah. Anak yatim ini kita terus bagi ceramah agama. Kami akan ceramah undangan siapa bagilah. Ah, lepas pada ni kita nanti dengar pula deh ceramah agama Banjai Tam. Nah, kita bakal dengar lakon insya-Allah. Ah, kita ni kira buat pada kau semua kena dengar orang ngajar, tak kira siapa ngajar. Tak usah pilih. Ni setengah-setengah orang tu pilih. Kalau babo ni ngajar tak usah dengar, jangan. Nah, kita kena dengar semua babo hok ngajar tu. Sebab babo ngajar ni ke babo yang ngajar hok tu heroyak hok nabi royak. Pas kita tak usah nak dengar hok tu heroyak hok nabi royak. Ibak-bak dak kau semua. Nah, insya-Allah kita bakal dengar lah kau ngajar tadi deh. Yang ni ada sore pun hok kita semua hok mana duk dengar ni, hok kita semua tubik gi. Nah, kita tengok golang tak usah. Kita mari dengar dan kita mari tengok babo ngajar. Nah, tadi atas weti ada babo ngajar insya-Allah. Kalau kita semua ramai-ramai, mana masuk lagi dah, Allah pilih kita. Allah pilih kita sebab Allah sayang kepada kita. Alhamdulillah. Nah, insyaAllah, kalau kita semua bakat kolek kot celaka. Hala ni, dia duduk bagi duit kepada anak yatim. Nah, anak yatim kot kuasa naro. Alhamdulillah. Semoga Allah Ta'ala panjangkan umur semua orang bakat anak yatim. Semoga Allah Ta'ala wirahmat, wirizki, sehat, tubuh badan orang yang batu anak yatim semua. Amin, insyaAllah. Alhamdulillah. Nah, ibu bapa dekat semua insya-Allah. Nah, di Narola ni hujan turun. Hujan turun lebat Narola ni. Allahu Rabbiyal Karim. Hujan turun lebat nah, hujan turun lebat. Patut amo minta awak kita semua ramai-ramai ni pakak tolong kok lekot celaka dulu dah. Tolong pakak kok lekot celaka. Siapa yang tak ada kok lekot celaka lagi, minta pakak kok lekot celaka insya-Allah. Nah. Amo nak wi dengar hok Ustaz Zahara ya orang kok lekot cel. Boleh ke lebih agak apa? Kepada kawan dia, dia niat saja patut pahala. Walaupun lepas itu dia tak jadi share, sabit dah satu pahala. Dan bila dia pergi tekan butang share, tapi kata bila dia berbuat dah, maka pahalanya ganda 10. Sebab apa? Sebab kaedah kita kalau nak niat nak buat baik, satu pahala. Niat nak buat jahat, tak ada dosa lagi. Dan bila buat, satu je dosa. Tapi kalau baik, bila buat, jadi 10. Dalam itu pun ramai masuk neraka. Kemudahan ada. Kita tengok, tengok pegang telefon, handphone dan sebagainya. Kan ada butang share ke kuliah ke apa. Kata nak dapat pahala, dia share. Ping, jadi gitu. Ada orang dia tak mau share, tak mau benda tu ada di page dia. Dia siap tengok. Dia niat nak share live Facebook ini kepada kawan dia. Dia niat saja patut pahala. Walaupun lepas itu dia tak jadi share, sabit dah satu pahala. Dan bila dia pergi tekan butang share, sampai kata insya-Allah ibu bapa dekat semua, siapa dah masa yang kita nak dengar ceramah. Kita sama-sama mendengar ceramah agama yang mana penceramah undangan telah bersama dengan kita. Mempersilakan kepada yang berbahagia Tuan Imam Haji. Agama Islam. InsyaAllah, kita semua bakal kolek kot celaka insyaAllah. Dipersilakan. Lepas pada ini kita ada bacaan berzanji oleh kesemua para qari. Dengan ini kita terus bahagian ceramah agama. Dipersilakan.
wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlil 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang amat mulia Nayuk Ongkan Ponihan Suan Jangwat, Haji Kusing Jawase, dan juga Asoco Kung kita selaku tuai umuh, dan kepada soco-soco semua tiap-tiap daerah, tiap-tiap ampe yang mana hadir pada malam ini menyaksi dan menjadi saksi bahwasanya soco Kung kita ni mengadakan majlis yang berharga, majlis yang sangat ternilai. Mengadakan majlis ini supaya kita nak cantum, nak sipu perpaduan ummah kita di dalam upacara Maulidur Rasul. Jadi tengok wainin, wainiu ni ialah memperingati sejarah ataupun kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semenjak daripada beliau lahir dan beliau remaja jadi yawacun dan beliau berdakwah daripada kota Mekah dan juga Madinah. Peranan beliau tu yang amat berharga, yang teramat sangat. Jadi ujar berdengar tapi boleh masuk dalam pakai ada ramai-ramai biar di stoko pun tak apa deh. Tahu ibu kita deh. Dan saya tidak ketinggalan Tok Imeh, Tok Kotik, Tok Gilang dan juga kaum ibu anak-anak yatim yang mana hari pada malam ni soco kita ni sebagai tuan rumah, soco pun kita ni mengadakan apa-apa derma kepada anak yatim. Jadi payah nak cari soco semua ni. Minta buat kita tepuk tangan kepada soco pun kita sekali ni. Dan tahu akan datang ni soco lain-lain kena buat kepada soco pun kata. Kena raya. Ya. Anak yatim digolok. Anak yatim Sungai Padi. Anak yatim Tabak. Anak yatim Bacok. Anak yatim Jingu. Anak yatim Sisakon. Anak yatim Rusok. Anak yatim Cenek. Anak yatim Coerong. Anak yatim Sukirin. Dan juga anak yatim Wei. Jadi kalau soco buat lagu ni ni, anak yatim ni doa anak yatim. Kalau nak jadi soco sampai bila belum masa, kena buih duit pada anak yatim. Kerana tu berkat anak tanpa bapak, anak tanpa ibu, duduk dengan datuk nenek, duduk dengan tok cik, pok sedara, mok sedara, ibu di dalam perkuburan. Kalau soco pakak dule sepuluh malam ni, insyaAllah anak yatim kita hok lapar jadi kenyi. Ni saya boleh puji sebagai kata namrong soco pung kita ni, namrong supaya menjadi contoh dan tauladan kepada mereka-mereka hok lain. Jadi alhamdulillah pada malam ni Maulidur Rasul ni, Maulidur Rasul ni, apakah pengertian Maulidur Rasul? Kalau maulid orang yang diperanakkan, yaitu Siti Aminah. Kalau maulud
orang yang kena beranak iaitu Nabi Muhammad. Jadi maulid dengan maulid tu hak ular ya, iaitu Nabi Muhammad. Orang beranak kepada kepada Nabi Muhammad. Lepas pada tunjuk orang kena beranak pia Nabi Muhammad juga. Jadi kita kenangkan, mengingati, memperingati kisah dia ni. Apa salahnya? Sejarah rakyat-rakyat kita getih bih, kita ingat bih, kita hafal bih. Sejarah Nabi Muhammad kita ingat sikit bih. Paling patut kita mikir apakah pengertian maulid. Maulid-maulid ni ada setengah pada setengah nama atau tak boleh buat. Ada setengah pada setengah kata Nabi tak buat. Jadi ulama duk fikir-fikir mari. Kau setahun kau orang tak ingat Nabi. Kau setahun kau orang tak ingat Nabi. Kerana apa dia? Kerana kita tak baca sejarah-sejarah dia. Pada malam ni socopong kita ni buat pada malam ni ni boleh palo nenon boleh palo dalam isi kandungnya maulid tu apa dia kata iaitu baca Quran. Kori kita telah baca tu sani Ustama bin Haji Musa ni Quran boleh palo nak baca Quran boleh lah. Kita buat perhimpunan lagu ni yang kedua maulid juga. Lepas pada tu kita ada tahlil mengatik berzikir tahlil maulid juga. Lepas daripada tu baca berzanji kisah Rasulullah berzanji Nabi Muhammad ni anak siapa, ayah dia nama gapo, mak dia nama gapo, cik dia nama gapo, pak saudara dia nama gapo, datuk dia nama gapo. Jadi dalam kisah tu berlaku kita ni turun temurun raja Melayu kita ingat soso daripada tu daripada tu daripada tu hingga siapa learning ingat soso tok cik Nabi Muhammad kita tak ingat. Koning pedoh dalam sangi ni Nabi Muhammad ku turun di mana? Ha, Nabi Muhammad kita ku turun di apa nama Quraisy. Bahasa apa dia? Bahasa Arab. Kita kena tahu pak isi kanungnya saat ni kesok-kesok saat ni duduk di dalam berzanji itu berlaku kesok kue putih kita tahu, sejarah Jepun kita tahu, sejarah Cina kita tahu, sejarah Malaysia kita tahu, sejarah Nabi kita tak tahu. Kok ni pedoh maulid ni. Dan yang ketiga, yang keempat, kita selawat buat-buat maulid bukan duk nyanyi, kita selawat sama ada sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ikutlah selawat bukan duk nyanyi. Banyak ada lah lagu irama dia tu nak jadi teratur nak jadi berolok molek ada lah lagu-lagu irama dia tu supaya orang dulu orang kawin kita dulu. Ah, kalamuna labdun mufidun kastaqim. Ha tu, orang dulu tu, orang apa-apa jadi lagu, jadi syair begitu. Pak apa kau salah kitanya? Sallallahu ala Muhammad. Kita buat lagu, buat syair be jadi bolok molek. Apa kau salahnya? Nak kata sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Apa boleh? Kenapa? Lalu tu dalam Maulid Rasul ni, selawat. Lepas daripada tu pula doa dalam Maulidur Rasul kau doa sekuat-kuatnya Allahumma ighfiril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Doa
nak suruh selamat belako dilalai balik hiling. Dalam Maulid Rasul juga. Lepas pada tu pula jamung ni Nabi Muhammad suruh kan. Anak yatim pun boleh makan nasi, orang miskin pun boleh makan nasi, hak soco pun jamung inilah. Orang ramah boleh makan nasi, tok imam boleh makan nasi, pakak buat majlis jamu weh, buat pahala. Sebaik-baik pekerjaan ni kita we makan kok orang, Nabi Muhammad kata. We makan kok orang. Soco pun buat dah. Dan akhir sekali di dalam Maulidur Rasul ni juga sedekah. Napok dengan mata saning, nayuk obojo pun duduk bersama-sama dengan para-para jemaah soco dan juga soco pun kita ni deh sebagai tuan rumah. Pakak holo durmo sedekah saning. Boleh belako kan? Boleh belako nak yatim ni, boleh belako. Boleh belako kat ni siapa apa kok sore saya tak tahu. Buka tengoklah. Pak ni orang panggil sedekah di dalam Maulidur Rasul ni juga. Patuh amale-amale di dalam Maulidur Rasul sana. Ada dengan baca Quran. Ada dengan baca riwayat. Berzandi, ada dengan selawat, ada dengan la ilaha illallah zikir tahlil, ada dengan apa nama jamuah. Ada dengan sedekah. Jadi isi kandungnya di dalam Maulidur Rasul sana mendapat pahala belako. Macam mana kau orang tak saya buat? Lalu tunya soco pung kita ni mengadakan majlis pada malam ni, nayuk obaco tok kusing pun pakak mari dan juga soso kita pun mari juga. Menjadi saksi payah anda akhirat esok. Jadi saksi. Aku jadi soco hari itu, aku pernah buat. Aku pernah bui kepada anak yatim. Aku bui jamu weh kau ke. Duduk di dalam tameng soco. Hok nayuk oboco, so kira lah. Dia lu perekat jawab besar pada ni lagi. Babo Zula mari ceramah orang okay, 3000 orang okay. Waktu peringkat atas pusat lembaga obocor. Jadi malam ni patena orang ni, patena orang ni penting. Selain daripada patena supaya kon waktu wak getok, wak jale, wak loke, wak konkrit, wak bangun ni. Waktu aku panggil patena juga. Patena sapayakon waktu. Patena benar. Hak uduh nak jadi comel. Hak seluk nak jadi konkrit. Hak tu lama satu molek. Tapi patena waktu benar. Orang panggil patena kuna pak ciwit. Tapi aku selaginya patena sapayakon manut. Supama lening ni patena sapayakon manut. Patena orang. Wak getok comel pun ayuk. Kalau orang tak comel, orang tu lah berok tak getok. Orang dengan getok tu kena bersama-sama menjadi comel. Barulah kita perihan, kita meretoh ni jadi lancar. Orang pun comel, orang pun semaya. Orang pun pakai buat baik. Getok pun comel, konkrit pun ada, tak kuduk buat anak jalan ni. Dah. Orang pun jadi molek, mikuna tam, mikariak tam, duduk dalam agama. Orang comel. Benar pun comel. Yam tu, tak ada penak mana. Yam, jaga, jaga. Sedadu pun tak ada penak mana. Kalau orang comel. Kih, sedadu duduk lewat pada hari ni dalam bandar, dalam kapung. Kih, orang tu tak comel. Pas malam ni, kita betul orang nak jadi comel. So campur kita ni betul orang okay, cum-cum balik hilir ni nak jadi comel belaka. Pahlawan ni anak-anak muda. Nih, anak-anak muda. Turung lepas iso kelik subuh. Pernah? Lepas pada tu terosak tegak 24 jam.
Telingo hangga zapatuli. Jadi nu oyak kato pengertian Maulidur Rasul pada malam ini kena ambil pakar, kena ambil buat perhatian, kena amal di dalam hidup dalam kehidupan kita. Lalu tunya kita kena tunggu siapa? Wa ma atakumur rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kena tunggu hon ni. Gapo dia? Hok mana Nabi Muhammad suka? Kita kena ambil. Hok Nabi Muhammad kita lagi, kita kena tinggal. Anak muda kita semua. Nih. Ah, tu dia. Lepas pada tu pulaknya demo samruat doh wirak burut pahlawan wirak burut andap neng kong lo Hitler apa nama semua pemimpin petana tepati dulu-dulu hawat jasa kepada dunia-dunia ni tu duk lamdak lepas pada dia berlaku wirak burut andap neng kong lo iaitu Nabi Muhammad pahlawan Nabi Muhammad saisa pak-pak orang apa nama orang tak ada bangga kepada benda punam lo leko punam akhirat leko punam cit wenjan Nabi Muhammad dunia pun kena tunggu dia akhirat pun kena tunggu dia hok ni dapat nomor satu demo lain berjaya dunia yo akhirat gagal Nabi Muhammad kita ni dunia berjaya akhirat pun berjaya karena apa dia? Rabbana atina fid dunya hasanah. Hasanah tu kena tuan Nabi wa fil akhirati hasanah akhirat pun hasanah tuan Nabi juga hasanah baru jadi hasanah wa kina azabannar jauhlah daripada api neraka. Jadi semua orang setiap perekat lapisan ni nak jadi hasanah sama ada dunia dan juga akhirat kena tuan Nabi. Karena Nabi ini wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nih, Nabi kita diutus ni untuk memberi rahmat pada keseluruhan alam. Maksudnya kita kena tunggu dia, barulah kita tak sesat. Deh. Ah lepas pada tu pulaknya. Ah apa nama? Pada malam ni, deh hujan pun sikit dah ni. Deh. Boleh jadi dah mutagi kan hujan yang saat ni tu. Nih. Ah. Lalu tu je banyak program lagi ni. Neh. Ah bunyi apa kata berzanji lagi, selawat lagi, qasidah lagi kita boleh dengar daripada kori-kori hok praktik Thai, kori-kori hok peringkat buat tiga pak wilayah. Bunyi apa kata mari belako pada malam ni. Harap nayuk kita ni duduk wis pasu. Nogi pun tak leh hujan nayuk. Baik duduk sini. Neh. Ah saya dengan nayuk ni rapat jadi awal lagi. Oh, kita ni jadi penceramah nayuk juga jamah gitu. Nih. Ah, lalu tunya kepada ibu apa kita semua ni. Maulidur Rasul ni kena buat. Tarpe socopung kita ni. Socopung, mana socopung kita? Nih. Ah, kena buat pula deh socor deh. Kena buat. Kena buat besar pada ni. Mitok pada obocong. Ni dalam nak ni. Kadang ni deh. Tu dia jadi kita nak terima kasih banyaklah kepada socopung kita ni menjadi namrong menjadi mukadimah. Nah, insyaallah soco-soco apa-apa lain nak buat kecakan buatlah. Sama ada hok makhluk ko sama ada bukan makhluk ko ikutlah. Asal ko orang dengar tu dapat manfaat daripada soco hok dok jadi orang pilih dia jadi tu. Jadi orang okay, tu nak dengar gini ya. Hasil daripada aku pilih hari tu buat gapo nama tu we. Oh, wak molo bagi duit pada anak yatim. Neh, ah panggil tu email pakak bagi selawat berzanji, buat weti panggil we ceramah supaya mendapat ganjaran Allah Subhanahu wa taala. Neh. Ah jadi sojopo kita ni ah sebagai ketemu kedimoh tahun ni. Tahun-tahun hadape insyaallah buat pula bersama-sama dengan soco-soco lain. Neh. Lalu tu saya nak terima kasihlah kepada Nayuk, tokku-tokku kita ni. Neh.
Beliau ni orang tidin. Saya tahu. Kesoh toku ni orang tidin. Semua orang kena. Logo mano tak masuk, tak sege, gi blako, tak kira lapis. Ni toku. Neh. Bukan kata po jadi besar, make udara dok. Neh toku ni bagus. Sampai boleh jadi Pak Limau Semai po. Kanon ni. Saya nak puji lah toko kita ni. Nah, lalu tunya kita berdoa kepada Allah Ta'ala supaya semacik-semacik kita semua dan juga bersama dengan Ayuk kita ni biar boleh jadi soco buat selama-lamanya bokeh akak tarah menjadi soso pun tak apa insyaAllah deh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, insyaAllah buat kita semua hak mana tengok sekarang ni kita bakal kola kot celaka insyaAllah dah. Tadi kita boleh dengar zangi. Nah, kori orang yang baca zangi tu dah dapat hit. Nah, Ustaz Ali kita di mana lah insyaAllah kita bakal kola kot celaka. Terima kasih kepada yang berbahagia Tuan Imam Majlis Abdul Aziz yang di Pertua Majlis Agama Islam di Wilayah Karatiwan. Di Nagore di Telak Nak Bali ini. Bacaan sirah dan juga sejarah ataupun bacaan tersaji. Dengan ini saya akan memperkenalkan di antara para tari. Yang pertama Haji Ramli Lepina daripada Cenak Senggara. Dan Haji Ramli merupakan tari peringkat antarabangsa. InsyaAllah kita boleh bakal dengan yang pernah Allah Zangi lagi insyaAllah di Kuala Lumpur, negara Malaysia. Yang kedua Haji Muhammad Haji Musa daripada Rangit Tanjung Mas Naratibat. Beliau juga merupakan salah seorang kori peringkat nanacak ataupun peringkat antarabangsa, pernah menyertai ke Musabah Ketilawat di Kuala Lumpur, wakil negara Thailand. Dan seterusnya Ustaz InsyaAllah nanti kita dengar Sekretariat Mayor Wilayah Patani Kari Peringkat Negara. InsyaAllah jadi kita boleh dengar Zangi Rada Patid. InsyaAllah bagi kita semua hak mana ingat ke Nabi, saya ke Nabi, kita bakal dengar mulut laka insyaAllah. Seorang kari yang bagus. Jadi 45 orang. Nah, jadi gini alhamdulillah ibu bapa dekat semua. Malam ni kita bakal dengar orang baca zangi tu, orang panggil tu apa sedak lah kau. Nah, baca zangi Arab pun sedak, baca zangi Nayu pun sedak. Ha bukan buat kampung-kampung. Ha ni buat ladak petik. Nah, baca zangi pada malam ni pada dak petik insya-Allah. Kita bakal mulai kot chat. Kita bakal mulai kot chat lagi Allah Rabbia Karim insya-Allah. Ramai lagi ni. Kamu tengok di sini ramai lagi orang tak nak kolek kecil. Ramai lagi ni. Kita nak bakal kolek kecil lah insyaAllah. Mungkin kita akan bangun berselawat sekali lagi untuk yang terakhir. Terima kasih di atas kedatangan para kori daripada wilayah masing-masing. Saya akan serahkan kepada bahagian. Ada nah, Pak Naro pun ada. Dipersilakan. Ada hak negara, ada hak dan juga anik. Kari daripada luar negara, daripada negara jiran kita, dari negara Malaysia, Kari Muhammad Sauki, sama jemput dan juga mempersilakan untuk teruskan bahagian bacaan bersaji. Dipersilakan. Salah ni orang-orang hak baca zangir eh. Tak ada patik laka ni. Tak ada patik laka Allah Rabbi. InsyaAllah yang bapak dekat semua. InsyaAllah kita bakal kolak-kolak celaka dah. Jadi nah orang hak baca zangi malam ni faklah dapat tit nalaka ni. Allah fak sudah dah alaka insyaAllah bakal kolak-kolak celaka insyaAllah kita semua amam insyaAllah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bakal selawat laka. إلى أطاق النبي المصطفى
محمد صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى آله وصحبه وسلم ثم إلى روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر غاسق إذا وقب، فمن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك كتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله، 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 لا الهدى
بالشريك
أطل اللهم قبره الكريم. Tempat
المرسلين فدام أدنى تبت بالمقيم بندان يا أمنا أنا يا وهاب تلام وفكا بدم لام جمعة بلان يا رجال إتون سعى سجاد مستجاب إتون ملام من يدوم كالنبي دنان إذن يا الله تهان ربي الله الله ملام يا إتو أول يا جدي دكهدان يا الله من أدوك النبي سرطان يا قولا دي لنجيد بربني سورا يمئلو dalam perbedaan yang pada Muhammad alaihi salam nur yang terung di dalam perbedaan yang pada Muhammad alaihi salam telah tetap pada perut Aminah ini malam dengan kuasa Tuhan sekalian ya alam lagi akan keluar bagi manusia keadaannya suka suka yang raya Allah Allah pada malam bukti syurga dibuka sekalian bidan dari sangatlah suka itulah sebab sangat bercahaya pada malamnya bunting penghulu yang mulia sekalian dunia melikainya raja melihat akan pakai binasa serta gereja melihat akan pakai
بنفس سرت رجاء عبد اللهم قبره الكريم بعرف شزي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. InsyaAllah kalau kita semua pakat kolak kot celakar eh. Jadi orang yang nak baca ni orang yang mari ditan ni orang yang nak baca ni orang yang ditan InsyaAllah kita pakat dengar pula. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعنى نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية وصبا كل صب بالهبوب نسيم صبا وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندس
الكرسي وأين عهد الثمار وأدنى الشجر للجاني جناح الألسن العربية وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه واحتست العوالم من السرور كأس حمية وبشرت الجن بإضلال زمنه وانتهكت الكهانة وانتهكت الكهانة ورهبت وليج بخبره كل حبر خبير وفي حلى حسنه بسيد العالمين وخير البرية وسميه إذا وضعته
محمدا لأنه ستحمد عقبا أطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Seterusnya dipersilakan Muhammad Haji Musa untuk membaca dengan bahasa Jawi. Itu silakan. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Mengandung aminah enamnya bulan melihat dalam mimpi tidur pada malam datangnya khabar oleh seorang kandung olehmu ayuhai perempuan lagi akan datang dapat bahagia kandung olehmu penghulu yang mulia lagi akan keluar bagi manusia keadaannya suka suka yang raya bernama olehmu akan Muhammad lagi akan datang banyaknya umat inilah Nabi sampai hari kiamat sekalian muslimin dapat selamat sunyi olehmu akan kelakuan akannya mimpi kamu ini malam janganlah kamu khabar akan seseorang karenanya takut dengki di datang jaga daripadanya tidur serta Aminah terimanya syukur
kerana dipesan Aminah diikut bimbangnya datang dengki sangat takut Adhirillahumma qabrahul karim bi'arufin shadid صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Maka semata peserta yang berempat pada malam ini adalah kepada perempuan dan perempuan bersih-bersih iman yang berhormati Allah sekalian. Pada malam ini kita boleh dengar aduan suara atau bacaan daripada Al-Qari daripada negara jiran kita, iaitu negara Malaysia kita. InsyaAllah. Jadi orang yang nak baca lepas ni laginya, iaitu Tuan Imam daripada Masjid Besar Pasir Mat Malaysia. Jadi orang Malaysia. Mari sama-sama kita boleh jadi orang yang nak baca lepas ni orang Malaysia di pasar. Silakan. InsyaAllah kita semua pakat pakat dengar pula dah. InsyaAllah pakat dengar orang Malaysia baca. ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم وسلم شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة الشريفة المنورة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من طائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه ولما تم من حمله على الراجح تسعة أشهر قمريا وآن للزمان أن صدى حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية
وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سناه. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم تحرير سطوري
أحمد الهادي محمد صاحب الوجه المنير صل وسلم وبارك عليه. InsyaAllah kita semua bakal kolek kot calak kira. InsyaAllah kita bakal kolek kot calak kira. Mama dia, kakak dia, abang-abang ya semua mana duk tengok sekarang lah ni, pakak kolak kot celak kot, insyaAllah. Sa'aduna fi dunya fawzuna fi al-ukhra bi Khadijatal kubra وفاتمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاتمة الزهراء أمرنا نبي ألم يعتمون ingin aminah hendak menjerahkan kaum ingin aminah hendak menjerahkan kaum bawa aminah menjerahkan penghabisan Aminah musafir ini tahun bawa Aminah menjerahkan kaum penghabisan Aminah musafir ini tahun سعدونا في الدنيا فوزونا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاتمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاتمة الزهراء InsyaAllah buat semua nama-nama kita bakal kolekot celaka insyaAllah deh. Boleh aminah sediakan buka kita dengan mulut pada malam ini. Allah Ta'ala tamah kasih saya kepada Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Semua bagi Tuhan mana duduk dengar pada malam ini, bagi Tuhan semua kasih kepada Nabi. Sebab tu kita nak dengar ajaran Nabi. Tak ada seorang pun yang dengar kisah Nabi, mereka ya ingat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam.
mula hai kalau tu semua ama-ama pak mana untuk dengar segala ni dekat rumah minta begitu hai tamuh dalam hati kita kasih ni ingat kepada Nabi insyaAllah. سعدونا في الدنيا موزونا في الأخرى بخالجة الكبرى وفاطمة الزهرى بخالجة الكبرى فاطمة الزهراء ما لم تنسيا برجالا أمينا تيدنيا لما سمبي مدينة tidaknya lama sampai Madinah harinya jijak tanah Madinah hadir belakang kaum Aminah harinya jija tanah Madinah hadir belakang kaum Aminah sa'duna fi dunya فوزونا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء من ترى أمينا إيتو لا تهون كبدان يا روما سكليا يا كوم كبدان يا روما سكليا يا كوم suka bersuka olehnya kaum alamat Aminah umur akhir tahun suka bersuka olehnya kaum alamat Aminah umur akhir tahun sa'duna fi dunya fawzuna fi al-ukhra bi khadijat al-kubra وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء عطر اللهم قبره الكريم بعرف شزي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه Terima kasih.
kepada pemerintahan majlis untuk bersumpah kali ini. Ada dua part nanti atau dua kisah. Apakah peserta di kali ini yang akan menjemput seorang Al-Qawri, iaitu Haji Muhammad Qawri namanya, daripada Sekar Mayor Petani. Beliau adalah juara Qawri peringkat kebangsaan di negara Thai. Saya tak اللهم صل وسلم وبارك عليه. عمرنا نبي 25 tahun, sangatnya kasih oleh segala kaum, kerananya Nabi orang yang masum, orang minta maaf, selalu diampun, selalu digelar olehnya nama Muhammad, orang kepercayaan. Ada seorang yang elok perempuan, sangat kaya, lagi pula nyobujang, nama Khadijah anak Khuwailid, elok rupa, sangatnya cantik. Khadijah tengok Nabi, perkara yang baik. Dalam hati Khadijah sangatnya asyik. Lalulah Khadijah suruh Nabi bernega, mustafirlah Nabi kali yang ketiga, menuju kepada Syam. Nabi bernega bawa balik sangatnya lama, sangatlah kasih oleh Khadijah, lalu diajak Nabi bernikah. Tanya Abu Talib, tidak menegak, berkahwinlah Nabi
dengan Khadijah. Bertambahnya suka oleh Khadijah, bertambah barakat, bertambah darjat. Ini orang bujang yang kaya dalam Mekah, tada orang lain molekan Khadijah. Dapat anak dengan Khadijah, anaknya orang dua laki-laki, empat perempuan, ibu yang lain dapat pula seorang nama Ibrahim. Cukup 7 orang. Attirillahumma qabrahu al-karim bi'arufin shadim min salatin wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Wa kana sallallahu alayhi wa sallam shadid al-haya يخسف نعله ويرقى ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم ولا يحقر فقيرا أدقعه الفقر وأشوى
ويقبل المعذرة ولا يقابل أحدا بما يكره ويمشي ويمشي مع الأرملة وذوي العبودية ولا يهاب الملوك ويغضب لله تعالى ويغضب لله تعالى ويرضى لرضاه ويمشي خلف أصحابه ويقول خلوا ظهري للملائكة الروحانية ويركب البعير والفرس والبغلة وحمارا بعض الملوك إليه أهدى ويعصب على بطنه الحجر من الجوع وقد أوتي مفاتيح الخزائن الأرضية وراودته الجبال بأن تكون له ذهبا فأبى ويطيل الصلاة ويقصر الخطب الجمعية ويتألف أهل الشرف ويكرم أهل الفضل ويمدح ولا يقول
إلا حقا يحبه الله تعالى ويرضى. وأغنى وكف بنا دواد المقاد المقال عن الطراد في الحلبة البياني وبلغ ضائل الإملاء في فدا في دل إيضاح منتغى Bismillahirrahmanirrahim. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma ya basital yadaini bil atiyah, ya man idza rufi'at ilayka kuful 'abdi kafa, ya man tanazzaha fi zati wa sifatihi al ahadiyah an ay yakuna lahu fiha nadhair wa ashbah, ya man tafarrada bil baqa'i wal kinam wal azaliyah, ya man la yurja ghayruhu wa la yu'awwalu 'ala siwah, يا من استدنا الأنام إلى قوت القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهداه. نسألك اللهم بأنوار القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك لجاه، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعناه، وبآله كواكب أنبرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أهل أفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله، وبحملة الشريعة والمناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله، أن توفقنا في الأقوال والأعمال الخلاص النية، وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه، وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من المال ما بك ظنناه، وتكفينا كل مدلهمة وبلية، ولا تجعلنا ممن أهواه هواه، وترنيننا من حسن قين كتوفا دانية جنية، وتمحو عنا كل ذنب جنينا، وتمحو عنا كل ذنب جنينا، وتمحو عنا كل ذنب جنينا، وتستر لكل من عيبه وعزه وحصره وعيه، وتسهل لنا من صالح الأعمال مع الذرة، وتعم جمعنا هذا من خزائر منحك السنية برحمة ومغفرة وتدي عمن سواك غنى. اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزية، ولكل راج ما أمنه فيك
درجة. آمين. وقد سألناك راجينا وهبك للدنية. آمين. فحقق لنا ما منك رجونا. آمين. اللهم آمن الروعة واصلح الرعاة والرعية. آمين. وعظم الأجر لمن جعلها الخير في هذه الليلة المباركة وأجرا. آمين. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخية واسقناها غيثا يعم صيام سيب سبسب وربا. وفي لناتد هذه البرد المحبرة المولدية جعفر المن مرزنجي نسبته وممتمة. آمين. وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية. آمين. وجعل مع المقربين مقيله وسكنه. واستر لنا عيبه وعزنا وحصره وعصنا وحصره وعينا وعيه. آمين. وكاتبها وقاريها ومن أصاخ إليها سمعه وأصاه. آمين. اللهم صل وسلم على أول قابل للتجلي من الحقيقة الكلية. آمين. وعلى آله وصحبه ومن نصره وواله. آمين. ما شنفت الأذان بوصب الدري بأقراط جوهرية. آمين. وتحلت صدور المحافل المنيفة معقود حلاه. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا ببعده تفرقا معصوما. آمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. آمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين آمين. ربنا تقبل منا دعاءنا وكرتنا وتهدل لنا يا الله إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada barisan tadi GPP oleh Haji Muhammad Haji Musa. Terima kasih kepada Amari Haji Ramli Dajmina Ustaz Makbari dari Sekam Mayor Matani dan juga kepada Malaysia. Terutama terima kasih kepada penganggur Soto yang penganggur kami ini. Masalah ini dan kita tunggu dulu. Terima kasih kepada semua ibu bapa yang boleh hadir dan yang majlis malam ini. Cuma kita tunggu ujian ini. Maka berakhirlah majlis Maulidur Rasul. Dan terima kasih kepada penceramah undangan Tuan Imam Raja Abdul Aziz daripada Weng, terutama kepada Pak Penganjur serta para mimpi mandek ataupun lebih yang dikenali dengan serta Pung. Terima kasih kepada semua sehingga kita boleh mengadakan lagi masa terakhir. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.